Ya udah mohon ngancur, mau ngancur dah lu kantuk. Kanan tu, mau ngantuk. Oh, kari kena. Dek, kari kena lah. Kira kari kena lah. Ya, wah. Ini anak kari ye. Udah kata kari. Ini apa ini nak kari cuman tu ini anda. Nak pilih kena style lah. Pilih capan deh sih tu. Berat அடுத்தாலு அவிடே எந்து தின்னனே இந்து நானு வாயிலி இந்து நானு வாயிலி இன்னும் இல்லி மன்னானும் அவு